1 A 004. Lorong 4 Y 584. Aminullah Putra. Stop. Habis tak sempat ke kamu? Tak nampak jauh. Banyak sangat nampak. Nampak tak kedua je. Muhammad Aymar Zulkan naik dari Negeri Sembilan. Sila datang ke meja urus setia sekarang. Ulang suara, N3. Lima tengah-tengah, Radin Cempaka Kermila, Kuala Lumpur, sila datang. Tuan-tuan puan-puan sudah hadir yang mati, mohon kepada peserta acara lontar peluru, mohon kepada peserta lontar pelipat cakra, mohon peserta lontar peluru lelaki bawa 14 lagi, mohon semua peserta acara lontar peluru lelaki bawa 14 sila ke venue di luar kawasan stadium berhampiran kawasan lempar cakra. Jadi kau okey. Letak speed ni. Sebenarnya sikit je gitu. Oi, boleh je lupa macam tu. Oh. Ada
ada kain je dah. Dia ni eh, buat you. Seterusnya,